Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Sekalian warga SMKA Johor Bahru yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya marilah kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah izin dan kurnianya, dengan inayah dan riayahnya, pada hari yang berbahagia ini dapat kita bertemu dalam satu sesi tazkirah Ramadan. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan berbicara tentang apa yang dinamakan sebagai Lailatul Qadar. Untuk kita juga memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengurniakan kepada kita ruang dan peluang untuk kita bersama-sama berada pada bulan Ramadan 1442 Hijriah pada tahun ini. Alhamdulillah, syukur. Dan diam tak diam, kita juga sudah berada sebenarnya pada fasa yang terakhir yang disebutkan oleh Nabi SAW. Ramadan awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu idkhum minan nar. Ramadan itu di awalnya adanya rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Di pertengahnya adalah apa yang dinamakan sebagai maghfirah, yakni keampunan daripada Allah, dan di penghujungnya adanya satu jaminan daripada Allah Subhanahu wa taala, iaitulah dia idqum minan nar, pembebasan daripada api neraka. Jadi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala izinkan kita untuk berada pada bulan Ramadan pada tahun ini, dan kita juga sedang berada pada fasa yang terakhir sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sudah tentulah harapan kita supaya Allah Subhanahu wa taala akan menerima segala amal ibadah kita sepanjang bulan Ramadan pada tahun ini, dan mudah-mudahan Allah izinkan kita untuk dapat habiskan Ramadan tahun ini dan dapat bertemu dengan Ramadan yang lain insya-Allah. Sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila berbicara tentang Lailatul Qadar, perkataan Lailatul Qadar itu sendiri disebut dalam beberapa tempat dalam Al-Quranul Karim. Pastinya kita sedang sekarang ini bila kita solat sunat tarawih, di rakaat yang pertama pada setiap dua rakaat itu kita akan baca surah Al-Qadr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Shadaqallahul azim. Sesungguhnya kami telah turunkan Al-Quran itu pada malam Al-Qadar. Dan tahukah kamu apakah yang disebutkan ataupun apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan malam Al-Qadar itu? Allah SWT jawab apa? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Al-Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Subhanallah. Kalau kita perhatikan pada ayat-ayat ini, Allah Subhanahu wa taala ulang perkataan Lailatul Qadri itu sebanyak 3 kali. Maknanya pada setiap ayat ada disebutkan sekali. Subhanallah. Maknanya bila dalam satu surah yang pendek kemudian disebutkan pula perkara itu berulang-ulang kali, maka ini menunjukkan bila berlakunya kekerapan yang banyak seperti itu, ini menunjukkan pentingnya perkara yang hendak Allah Subhanahu wa taala bicarakan. Dan sudah tentulah yang sedang Allah SWT ceritakan ialah berkaitan dengan Lailatul Qadr. Dan kita juga sedia maklum bahawa Nabi SAW juga apabila bercerita tentang Lailatul Qadr ini, maka Allah SWT tidak sebutkan bila berlakunya Lailatul Qadr. Maka Nabi SAW dalam beberapa riwayat ada menyatakan, antaranya Nabi menyatakan taharraw lailatul qadri fil ashril awakhir min Ramadan, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Carilah ataupun burulah akan Lailatul Qadar itu bila pada 10 malam yang terakhir. 10 malam yang terakhir. Maknanya kalau katakan bulan Ramadan itu ada 29 hari, maknanya malam yang ke berapa? Malam yang ke-19 itu dah kira apa yang dipanggil sebagai 10 malam terakhir. Kan, ataupun malam yang ke-20 itulah sudah dikira sebagai yang dinamakan sebagai 10 malam terakhir. Maka dalam hal ini hendaklah kita mengisi dan juga menghidupkan malam-malam Al-Qadar itu ataupun malam-malam akhir dalam bulan Ramadan itu supaya kita dapat bertemu dengan Lailatul Qadri. Kerana apa? Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
kalau kita lihat bagaimana Lailatul Qadri ini adalah merupakan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang dikurniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tidak dikurniakan kepada umat-umat yang terdahulu. Maknanya apa? Kalau kita lihat bagaimana dalam satu kisah yang apabila diceritakan perihal Lailatul Qadar ini, kenapa dianugerahkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah disebabkan bila Nabi sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni bila Nabi berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, bagaimana umat-umat yang terdahulu mereka ini punya umur yang panjang. Ada sebahagian daripada mereka lebih daripada 1000 tahun. Nabi Nuh alaihi salam dakwahnya sahaja sudah 950 tahun. Maka sudah tentu umurnya jauh lebih panjang daripada itu. Dan juga nabi-nabi yang lain, umat yang terdahulu, mereka punya umur yang jauh lebih panjang berbanding umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Nabi sendiri sebutkan, a'maru ummati baina 60 was 70. Umur umatku ini antara 60 hingga 70. 60 70. Kalau lebih itu alhamdulillah, Allah kurniakan rezeki yang lebih, umur yang lebih, subsidilah kata orang, subhanallah. Baik. Jadi bila macam tu, maka Allah Subhanahu wa taala kurniakan yang dinamakan sebagai Lailatul Qadar ini supaya apa? Supaya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat ganjaran yang lebih besar walaupun masanya lebih sedikit. Inilah salah satu daripada keistimewaan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sebagaimana kita juga disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai apa? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu adalah merupakan sebaik-baik umat yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan bagi seluruh umat manusia. Subhanallah, ya. Jadi maknanya kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada kita berkaitan dengan Lailatul Qadar ini janganlah sesekali kita sia-siakan. Sebab itulah kalau dapat kita, bagaimana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang menghidupkan, barang siapa yang ihya, barang siapa yang mendirikan akan bulan Ramadan itu imanan wa ihtisaban, dengan penuh keimanan, dengan penuh rasa mudah-mudahan amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Subhanallah. Siapa di kalangan kita yang tidak berdosa? Dosa kita dengan Allah Subhanahu wa taala berapa banyak agaknya. Dosa kita dengan sesama manusia, dosa kita dengan ibu ayah kita, dosa kita dengan saudara mara kita, dosa dengan adik-beradik kita, dosa dengan jiran tetangga kita, dosa dengan sesiapa sahaja manusia di bumi ini, ya. Jadi maknanya kita ni memang tidak terlepas daripada dosa. Jadi dengan sebab itu, kalaulah dapat kita qiyam, kita dirikan bulan Ramadan ini dengan iman dan wahtisaban, dengan penuh keimanan dan mengharapkan keridaan Allah Subhanahu wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Inilah hadiah yang sangat besar, dan inilah juga hadiah yang paling bermakna bila kita tinggalkan Ramadan ini. Kita tinggalkannya dalam keadaan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita amat takut kita jadi golongan seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amat rugilah golongan yang apabila bulan Ramadan itu berlalu tetapi dosa-dosanya tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam kesempatan yang sedikit ini bersama-samalah untuk kita menghidupkan Lailatul Qadar ini. Maknanya kalau kita lihat 10 malam ini, kalau boleh kita pulunlah istilahnya, kita maknanya siangnya kita berpuasa dengan bersungguh-sungguh, kemudian malamnya itu bermula dengan kita berbuka puasa, kemudian kita memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyakkan mengaji Al-Qurannya, kemudian kita solat Isya, kemudian kita solat tarawih, kemudian kita solat witir, dan kalau dapat kita buat qiyamul lail barang 2 rakaat sekalipun, dengan kita niat bahawa kita berniat untuk apa? Menghidupkan bulan Ramadan seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Subhanallah. Maka kalau dapat kita lakukan perkara itu setiap hari di hujung Ramadan ini, insya-Allah kita tidak akan terlepas Lailatul Qadar. Sebab kadang orang kata, Ustaz, Lailatul Qadar nak tunggu tanda-tandanya ke? Apa tanda-tanda dia, Ustaz? Ada yang kata bahawa hari selepas Lailatul Qadar itu harinya itu tidak cukup panas, ataupun
apa kita panggil, tidaklah matahari memancar dengan terik. Kemudian ada beberapa kejadian aneh. Contohnya mungkin ada yang kata air paip yang beku lah, ataupun air yang beku dan sebagainya. Ya. Jadi sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda itu tidaklah mustahil untuk berlaku kepada hamba-hamba yang Allah Subhanahu wa taala pilih. Tetapi kalaulah kita hanya melihat kepada tanda-tanda tersebut tanpa kita buat sesuatu, tanpa kita buat apa-apa, maka rugilah kalau kita hanya biarkan ia berlalu begitu saja. Bila kita nampak tanda-tanda tersebut sekalipun, tapi kita tak buat apa-apa, maka amatlah rugi golongan yang seperti itu. Jadi usahlah kita hanya mengharapkan kepada tanda-tanda, tetapi yang lebih penting ialah apa yang kita boleh buat untuk kita menghidupkan akan malam-malam terakhir dalam bulan Ramadan ini, kerana kita pun tidak tahu adakah kita dapat bertemu dengan Ramadan yang lain. Jadi sidang musyahidin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itulah sedikit yang dapat kita kongsikan berkaitan dengan Lailatul Qadar. Mudah-mudahan ada manfaatnya yang dapat kita sampaikan kepada mereka yang mungkin tidak hadir dalam majlis ini. Jadi kita bertemu lagi barangkali dalam masa dan kesempatan yang lain. Saya mohon maaf sekiranya terdapat sebarang kesilapan dan dalam tutur kata dan sebagainya dalam penyampaian ini. Mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada kita semua. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan.